لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه ووليه خير نبي مصطفى رحمة للعالمين بعده صلى الله وسلم وبارك عليه وسلم فضلا وشرفا ونعيما. أما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. بدأت معك برحمة الله سيذكر أبا الكتاب مقاما memperhatikan keberhasilan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sama-sama kita berkuatkan keimanan dan keyakinan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mari sama-sama kita memperbanyakkan ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memperbanyakkan ingat kecintaan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyakkan selawat dan salam kepada baginda yang mulia, khususnya pada hari Jumat. Mudah-mudahan ia akan memberikan manfaat pada kita di dunia dan di akhirat. Islam adalah agama yang mengajak manusia kepada kebaikan serta menghindari yang menjauhkan manusia daripada segala perkara yang Allah keburukan dan kekurangan. Suatu kewajiban ke atas setiap umat Islam untuk menjaga diri mereka sendiri daripada terjerumus ke lepas kemaksiatan dan keharaman. Seseorang itu meletakkan haram hukum yang seseorang itu meletakkan dirinya sendiri dalam keadaan yang berbahaya dan keadaan yang mengorbankan. Kesannya lebih besar lagi kecilian dan mengorbankan untuk menyesalkan orang lain. Tidak akan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdasarkan ayat yang telah dibacakan pada pendahuluan khutbah ini, jelaslah bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengharamkan kepada kita suatu jenis kehidupan yang disebut sebagai al-khamr. Al-khamr adalah kehidupan yang memabukkan, yang seringkali disebut sebagai haram. Di dalam dunia perwujudan ini, haram dikenali dengan berbagai nama dan berbagai nama seperti wine, buah dan sebagainya. Haram adalah kehidupan yang boleh membawa kepada kemuratan dan kerusakan sebelumnya kepada kemaksiatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-khamru ummul khaba'ith wa man sharibaha lam yaqbal minhu salatan 40 yawma fa inna wajha fi batnihi ba'da maitatan jahiliyyah." Ba'da maitatan jahiliyyah. Haram itu adalah hidup segala kejahatan. Haram itu adalah hidup segala kemungkaran. Barang siapa yang meminumnya, Allah tidak akan menerima orangnya yang dalam 40 hari. Dan sekiranya dia mati, sedangkan api itu mati berada dalam perutnya, maka matilah dia sebagai seorang najis dengan kematian najis. Hadis riwayat Ad-Darqutni. Sesungguhnya haram
itu terlalu banyak keburukan dan kemudaratan yang pada manusia. Allah bukan saja yang merosakkan pikiran dan pikiran manusia. Malah dia juga boleh menjadikan seseorang itu tidak mengerti dan rosak Allah serta akidahnya. Maksudnya yang kita kekayaan Allah bukan sahaja akan memalingkan dirinya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, malah akan membuat tanggungjawabnya sebagai seorang hamba, juga tanggungjawabnya sebagai ketua keluarga. Bahkan mereka yang selamat dalam melakukan alam akan mudah terdorong untuk melakukan dosa-dosa besar, mudah terdorong untuk melakukan kemungkaran seperti berzina, bergaul dan membunuh. Inilah ada telah merosakkan keseimbangan akal mereka yang wajar, sehingga menyebabkan segala tingkah satunya hanya mengikut dorongan awal nafsu semata-mata. Allah akan membawa pada masalah yang lebih besar, yaitu kebutuhan institusi keluarga, masyarakat dan negara. Allah bukan sahaja menyebabkan pemilunya dengan pertimbangan ini, malah dia yang boleh membawa kepada kesaksian yang berpandangan. Tidak dimakan dalam hati Allah. Larangan kepada memilih Allah yang disarankan oleh Islam adalah untuk kebaikan umat Islam, bahkan umat manusia seluruhnya. Kerana terdapat kesan-kesan yang negatif yang berkaitan dengan penggunaan Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyediakan berbagai macam nikmat yang tidak terhitung oleh kita. Hanya beberapa larangan sahaja yang dikejarkan ke atas kita begitu kebaikan umat. Tetapi kenapa ada orang yang masih tinggal dan terus berterjadi dalam larangan tersebut? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khamri 'ashratan, 'aqiraha wa ma'taziraha wa sharibaha wa hamidaha wal mahmulata ilayhi wa saqiyaha wa wani'aha wa akila lahaniha wal mustanidaha wa mustarahu laha." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat dalam perkara yang berkaitan dengan Allah ini 10 golongan. Yang pertama, mereka yang merasa. Yang kedua, mereka yang meminta untuk diperhatikan Allah. Maksudnya mereka yang membuat Allah dan diminta agar Allah dibuatkan, dihilangkan. Yang ketiga, yang meminumnya. Yang keempat, yang membawa. Yang kelima, yang dibawakan kepada orang yang bisa agar Allah dibawa yang bisa kepada walaupun dia tidak minum. Yang keenam, orang yang membuangkan. Yang ketujuh, orang yang menjualkan Allah. Yang ke-8, orang yang memakan dan mendapat faedah daripada mampu jualan Allah. Yang ke-9, orang yang membeli Allah. Dan yang ke-10, orang yang meminta untuk diberikan Allah untuknya. Hadis daripada Anas bin Malik riwayat Imam Tirmidzi. Berdasarkan hadis tersebut, jelas kepada kita bagaimana Islam sangat menekankan dan bertegas tentang soal Allah. Hukuman ini bukan sahaja dijatuhkan kepada pemikungnya, malah setiap individu yang bercinta dengan proses penyediaan Allah. Daripada peringkat awal juga dan peringkat akhirnya. Ini menunjukkan daripada keburukan kesan Allah masyarakat yang sangat bahaya, yang boleh melemahkan institusi dan semua negara. Tidak jemaah yang dirahmati Allah, sedangkan segala umat Islam menerima Allah, segala bentuk-bentuk dan berjibur. Mereka menggunakan alasan bahwa Allah yang disebut adalah jumlah yang sedikit dan tidak memalukan mereka. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan perkara tersebut dengan sabdanya, "Kullu ma akbar kafiruhu wa walihu haram." Tiap-tiap pencair
yang memabukkan oleh banyaknya, jumlah yang banyak itu memabukkan. Maka jumlah yang sedikit daripada syariat itu juga adalah haram. Walaupun tidak memabukkan. Oleh itu alasan yang mengatakan bahawa minum sedikit tanpa memabukkan adalah halal dan boleh. Alasan itu tidak boleh diterima sama sekali. Kerana jelas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan dalam hadis tadi, haram minum walaupun sedikit, walaupun seteguh akan kejadian yang memabukkan apabila diminum dengan baik. Tidak cuma yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Akhir-akhir ini peningkatan kejalan alat berbuat dengan secara langsung ia mengundang kepada kejalan sosial yang amat tidak menakutkan. Pengambilan darah juga tidak pernah begini dalam pengambilan yang dari operasi klinik di bulan jalan. Ia seolah-olah dari kesalahan dan kesalahan. Perangkaan wilayah di Eropa juga menunjukkan bahawa pengambilan darah bukan sahaja mengundang kepada berlakunya kejalan sosial, tetapi ia juga mengundang kepada jenayah berat yang lain, seperti keganasan orang kantor, krisis keuangan, pembunuhan, dan sebagainya. Jika tidak ditangani dengan segala dari suatu situasi ini, masyarakat melayu umat Islam, masyarakat Malaysia ini suatu hari akan menjadi seperti masyarakat orang. Tidak bermahan yang dirahmati Allah, sesungguhnya penyelesaian bagi masalah Arab ini ada di dalam Islam. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui tentang kelemahan hamba-hambanya dan jiwa-jiwa hambanya. Dia adalah pencipta manusia. Dan dia yang maha mengetahui bagaimana mencipta manusia agar menjadi manusia yang baik. Allah Subhanahu wa taala telah mensyariatkan dan bertanggungjawabkan kepada orang-orang yang memimpin, orang-orang yang diberikan amanah untuk pemerintahan negara, agar melaksanakan undang-undang yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau negara kita seperti kita ini melaksanakan undang-undang Allah dengan sepenuhnya, tidak boleh hanya melaksanakan undang-undang yang sesuai dengan kawasan itu sahaja, tetapi tidak melaksanakan undang-undang secara sempurna. Kalau sekiranya negara kita ini melaksanakan undang-undang yang berat, termasuk di dalam Al-Quran dan Sunnah, maka saya, gejala dan keluarga masyarakat itu seperti mana yang kita saksikan pada hari ini tidak berlaku. Di samping daripada kebutuhan para terdakwa para ulama, mendidik yang menyebarkan budaya dan perasaan takut terhadap Allah Subhanahu